السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا Allahumma faqihna fi din wa alimna ta'wil Allahumma zidna ilma Allahumma zidna ilma Allahumma zidna ilma amma ba' Alhamdulillah bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala <coughs> Kerana kita diberikan ruang lagi untuk membicarakan tentang hukum-hukum syarak Berkenaan dengan amal ibadat dan kepatuhan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. <tuh> kita berada pada muka surat 209 pada tajuk yang ke 2.5. Sembahyang sunat dan bahagian-bahagiannya atau disebut dengan, dengan nama solat-solat tawaq iaitu atau solat-solat sunat. Ya? Yeah? Qal muncin f rahimahu Allah Taala, wanafan Allah bilmuhi fi daraini. Sembahyang pada umumnya ialah semulia-mulia amal bakti yang menyebabkan seseorang beroleh darajat dan direzai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sembahyang ini adalah semulia-mulia amal. Hmm? ah waktu ah dalam hadis banyak disebutkan tentang kemuliaan ataupun kelebihan solat <coughs> contohnya kalau kita melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahawa awwaluma yuha awwaluma yuha sabu abdihi yaumil qiyam as-solah semalah amalan ataupun perkara yang mula-mula dihisap di akhirat ialah semayang. Nak tunjuk apa? Semayang ni ha, adalah amalan yang paling tinggi daripada segala-gala. Kemudian dalam hadis yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahawa bahawa uh, dalam hadisnya uh, al farqu bal bainal muslim wal uh, bainal mu'min wal kufr ...Tarkus solat makna nak bezakan antara orang mukmin dengan orang kafir ni dia ada satu benda je satu perkara je iaitu meninggalkan solat maknanya kalau dia tinggalkan puasa dia tinggalkan apa ni zakat belum lagi jatuh kafir belum diumpamakan dia kafir tapi orang yang meninggalkan solat tidak ada beza di antara orang kafir dengan orang mukmin kan sebab solat itulah yang menjadi pembezanya dan dalam hadis yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahawa dia kata as-solatu imaduddin semayang ni tiang agama dia tak kata az-zakatu as imanuddin as-siyamu uh, tu imanuddin ya maknanya kita lihat dan Perkara yang mula-mula di, di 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 apa uh, kepada umat ialah sembahyang. Ha jadi ini nak tunjukkan banyak dalil ataupun hadis menunjukkan kepada apa secara umumnya semulia-mulia amalan amal uh, mulia amalan bakti yang menyebabkan seorang boleh rah, masuk uh, atas beroleh rahmat dan redha Allah ialah dengan sebab sembahyang dia. Ha, jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Maka selain itu semayang sunat pula dapat menyempurnakan jika ada apa-apa kekurangan yang dilakukan dalam semayang fardu. Itu sebab penting kenapa kita perlu mendirikan solat sunat. Kerana solat fardu ni diumpama dia rumah. Tuan-tuan ada rumah. Bagaimana kalau tuan-tuan ada rumah, duduk dalam rumah, rumah tu kosong. Tidak ada aksesori dia. Kan? Tak ada kerusi. Ha? Tak ada apa ni meja. Katil tak ada, kipas tak ada. Lampu chandelier tak ada. Kan? Ha, semua tak ada. Rumah kosong. Masuk cerah aja. Kan? Ingat dirompak oleh Alibaba bujang lapuk. Tapi bukan. Karena tak ada. Ha jadi bila masuk aksesori ni maka rumah yang tadi besar yang cantik ha yang mewah baru dia akan nampak terselah dia punya keindahan dia. Bila sana ada meja antik, sana ada almari antik, semuanya antik termasuklah orangnya pun antik juga. Kerana dah dimamah usia. Kan? Ha jadi itu antik juga. Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah maka dia kata semayang sunat pula dapat menyempurnakan jika ada kekurangan hari ini kita semayang rokoknya tak sempurna sujudnya tak sempurna kita semayang kadang-kadang sami Allah je ha? sami Allah ha? sami Allah je kan yang sambungannya tak ada ha jadi sami Allah. Sami Allah, Pak Imam kata sami Allah, kita pun sami Allah. Sambung-sambungnya tak ada. Kita rokok. Ha, kita rokok, tak ada baca. Rokok aja. Dia tak ada baca apa-apa. Tidak ada subhana rabbiyal azim. Ha, subhanakallahumma wa bihamdik. Allahumma ufili. ataupun subuhun kudus rabbul rabbul malaikatu Ruh. Tak ada apa-apa. Sujud rokok, sujud, eh, tidak tak ada macam apa. Ha. Jadi tuan-tuan melakukan semua perkara-perkara sunat di dalam sembahyang ni ataupun melakukan sembahyang sunat itu sendiri merupakan ha, sesuatu yang boleh menampung daripada kekurangan fardu. Ha, menampung daripada kekurangan fardu. Hari ini kita semayang Betapa ramai imam dah semayat dah angkat takbir dah Allahu Akbar. Imam baca doa iftitah, ada orang tak baca doa iftitah. Maka kuranglah semayang fardu dia kurang. Kan? Ha, kekurangan dalam fardu dia. Sebab semayang fardu ni sunat baca doa iftitah Rasulullah tak tinggalkan Tiba-tiba kita semayang kita tinggalkan. Maka kita akan semayang fardu pahalanya berkurangan kan satu darajat daripada 27 darajat itu kurang ha, kemudian kita semayang pula masuk dalam takbirnya lambat kan ha, tadi waktu sebelum tak, sebelum semayang belum solang iqamat tak ada apa-apa pun masalah nak buka handphone ke apa kan ha, jadi dah angkat waktu imam dah angkat takbir waktu tu lah tergerak nak buka handphone nak tengok dah tutup dia punya ringing tone belum ke ha, waktu tu dah Nah, ha, jadi pada waktu tu kita tertinggal maknanya takbir bersama dengan imam menyebabkan kita kerugian. Ha, jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah datang semayang sunat inilah yang akan menutup daripada lompang, kekurangan, kecacatan yang berlaku ha, bab tu kita perlu mendirikan solat sunat. Bab tu solat sunat jangan ambil ambil ringan. Selain dia mempunyai fadilat Kelebihan semayang sunat zuhur contohnya Semayang sunat ba'diyah isyak eh? Dia punya kelebihan dia Semayang ba'diyah zuhur eh, Dua rakaat, empat rakaat Contohnya ada kelebihan-kelebihan tertentu ha? Eh, selain daripada solat itu punya kelebihan Sembayang itu sendiri menutup daripada kekurangan-kekurangan Yang berlaku di dalam semayang kita Hadis diriwayatkan oleh Abi Hurairah radhiyallahu anhu. An-nabi sallallahu alaihi wasallam qala: <coughs> Inna awwala ma yuhasabu yuh, yuh, yuhasabu an-nasu bihi yawmal qiyamah min a'malihim as-salah. Yaqulu Rabbana 'azza wa jalla lil mala'ikatihi wa huwa a'lamu unzuru fi salati 'abdi اتمها ام نقصها فان كانت تمه كتبت له تمه وان, وإن كان تقص منها شيئا قال انظروا هل لعبدي من تطوع فان كان له تطوع قال اتم li'abadi faridatahu min tatawu'ihi summa tu'khadhu a'malu ala zaka rawahu Abu Daud ha, jadi diriwayatkan daripada Abi Hurairah radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya perkara yang mula-mula dihisap atau dihitung daripada amal-amal manusia pada hari kiamat ialah sembahyang fardu lima waktu jadi tuan-tuan nak tunjukkan bahawa kepada kita semayang lima waktu ni Dia punya nilai yang cukup tinggi Dan nilai dia tinggi dan dia cukup berat Kan? Nilainya cukup tinggi dan nilai cukup berat Makna apa? Apa-apa saja amalan yang dilakukan oleh manusia ketika mana di dunia Semua akan dihitung Tapi yang pertama sekali yang dihitung oleh Allah Ta'ala Ialah semayang lima waktu Nah, Semayang ni Semayang tuan-tuan nak tunjuk berat tak berat Dia tak boleh dikadok Semayang ni tak ada kadok Kan Semayang tidak ada kadok Kalau kita puasa Kita boleh kadok Memang disebut dalam Quran Fa mamaka naminkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar Kiranya engkau sakit ataupun engkau bermusafir maka ganti pada hari yang lain Kan? Ha zakat kita boleh maknanya kalau dia boleh dia ada fidyah Nak? Tak keluar ni ganti lagi. Tambah lagi. Mana boleh. Kalau sekiranya haji boleh badal tapi semayang tidak ada yang disebut di dalam ha, mana hadis menunjukkan semayang boleh qadok. Kalau ditinggalkan. Kecuali atas sebab dasar makna terlupa dan tertidur saja. ah ha, itu bukan bukan sengaja nak tinggal. Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Ni semayang. Sebab tu kita hidup hari ini kita pun tak tahu waktu kita mula balik ya? Mungkin waktu remaja kita Semayang ke tak tahu, tak tahu semayang ke tidak Maka dengan sebab tu cuba kita perhati-perhatikan Kan? Ha, walaupun kita kata Ustaz Saya sejak daripada balik Saya semayang tak pernah tinggal Memang betul Tapi adakah semayang kita telah betul seperti mana kepahaman kita waktu kita jadi betul semayang Ha, hari ni kita semayang bagus sebab kita dah belajar. Lama kita belajar. Sampai tiang tu bengkok kita sandau. Kan? Ha, tak bengkok tiang, kita yang bengkok. Nah, mana kita dah faham mana perkara wajibnya, mana perkara sunatnya, mana perkara harusnya. Kita tahu. tu waktu kita yang mula balik. Kan? Yang kita waktu semayang main-main. Waktu kefarduan dah ada. Tapi kita main-main kan kita cocok kawan sebelah kan ha tu semayang dikira macam mana walaupun kita habis salam tapi semayang tu dalam keadaan perkara batal kita buat ha jadi yang kita tak hirau masalah wuduknya istinjaknya ha jadi itu kita kena ambil betul kan maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan apa ha pada saat itu Tuhan kami Azza wa Jalla berfirman kepada malaikatnya Yaqulu Rabbana Azza wa Jallil Malaikatihi Wahuwa A'lam dalam keadaan Allah Ta'ala mengetahui Dia kata Unzur fi salati abdi Atammaha au naqasaha Allah Ta'ala kata Wahai malaikat Cuba engkau tengok Salat hamba aku ni Dia sempurna ataupun ha, berlaku di salak, di berlaku di di, di di di, apa di semayangnya sama ada dia sempurna atau tak sempurna nak lihat akan semayang hamba aku ni adakah dia sempurna kan atau mengurangkannya ha. hari ni banyak orang mengurangkan semayang masuk mengurangkan apa mereka mencuri di dalam sembahyang kan mereka mencuri di dalam semayang tomak nina semayang tak ada Sedangkan tomak nina ni sebahagian daripada rukun solat. Kan? Ya? Orang tak nampak bahawa tomak nina itu rukun. Dia turun Allahu Akbar sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha tak? Ha. dia mencuri di dalam sembahyang. Dengan bacaan mungkin berlaku kesilapan. Kan? Ya? Ataupun rukun-rukun fi'li berlaku kesalahan. Kan? Ya? Ha, jadi Allah Taala kata wahai malaikat cuba engkau lihat sembahyangnya sempurna atau mengurangkan maka jika jika sembahyang itu sempurna maka tulis untuknya sempurna jika ada dan jika orang itu ada mengurangkan sesuatu daripada sembahyangnya Allah Taala berfirman kepada malaikat lihat kamu adakah sembahyang adakah hamba itu mengerjakan sembahyang sunat maknanya dengan dia melakukan semayang yang ha, banyak kekurangan ini sudah tentu semayang dia itu tak boleh nak membantu dia di depan Allah Subhanahu Wa Taala di di mahkamah Allah Subhanahu Wa Taala ibadat semayang tu tak boleh menolong dia tak boleh nak maknanya membantu dia untuk melepaskan dia di mahkamah Allah kan nah di di depan maknanya kiraan Allah Subhanahu Wa Taala sebab kalau sekiranya semayang tak sempurna, maka ibadat-ibadat lain tu akan diketatkan dia dari sudut pemeriksaan dia. Ha, macam kita kalau pergi sampai ke immigration nak dia buka, okey lepas, buka depan ok, what? Sedangkan barang kita banyak tapi dia tengok, okey, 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 jalan. Mana nak? Dia tak periksa. Tapi kalau satu je mula-mula dia buka je dah fail, Buat keluar, keluarkan semua. Ni daripada bonet dia suruh bawa turun. Nak? Nah ni dia tengok dia tengok okey jalan. Tengok depan okey jalan. Ha. Jadi begitulah maknanya ibadat solat. Jadi amalan-amalan yang lain akan dihitung dan diteliti oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Malaikat hitung, tengok, teliti. Nan. Tapi Allah Taala kata, "Cuba engkau lihat amalan ataupun semayang sunatnya." Adakah dia ke atas dunia ni orang yang mengerjakan semayang sunat? Mengerjakan semayang sunat? Allah Ta'ala berfirman kepada malaikat Sempurnakan bagi hamba ku semayang fardunya Yang tidak sempurna dengan sebab semayang sunatnya Nah ia menunjukkan apa? Kita ni tak boleh lepas di mahkamah Allah Ta'ala Kalau sekiranya semayang fardu tak lepas Melainkan ada dia punya pembantu dia Ada penolong dia Iaitu Semayang sunat, hari ni kita jangan ambil ringan tuan-tuan, semayang sunat Ada orang semayang sunat, macam aa, dia anggap macam tu tak ada apa-apa nilai ha, Dia semayang sunat, kadang-kadang dia tak jaga betul Sedangkan semayang sunat dan semayang fardu ni sama aja. Kalau ada semayang fardu ada doa iftitah, maka semayang sunat juga ada doa iftitah Kalau semayang fardu ada maknanya bacaan surah selepas Fatihah maka sema sunat pun ada juga bacaan bacaan surah kan dia sama aja. ada orang yang semaian sunat dia tay akhir dia tak baca habis dia baca Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali Muhammad assalamualaikum warahmatullahi sedangkan selawat atai ibrahimnya nabi ibrahim dia tak baca sebab dia kata ni sunat kan tak baca pun tak apa ha jadi inilah dia tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah hari ini kita dengar satu hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan apa oleh Abu Hurairah menunjukkan betapa besar dan pentingnya semayang sunat di, ha, untuk membantu semayang fardu kita. Ha nak? Ha bab tu jangan tinggalkan. Kemudian dihisap amal-amal yang lain zakat puasa dan haji. Makna tidak akan berganjak kaki anak Adam. Ha, maknanya melepasi hisap Allah Subhanahu Wa Taala kalau semayang dia tak selesai lagi Maknanya ha, yang lain-lain pakat tak boleh nak dihitung lagi lah ha, Jadi ini ha, menurut cara itu ha, Ini yang disebutkan oleh Rasulullah SAW kepada kita ha? Jadi semayang tatawak ni ataupun semayang sunat ini Dianjurkan untuk maknanya orang yang mukallaf Mengerjakan sebagai tambahan daripada semayang fardu Semayang-semayang sunat tatawak ni dan dan apa ni sebagai solat sunat tambahan ha dan di di syariatkan untuk menampung kekurangan daripada solat-solat fardu kita ha jadi dia banyak faedah ha lah. mungkin hari ni kita tak menganggap dia satu perkara yang penting maka hari ni bila kita dengar hadir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka kita akan tahu betapa pentingnya semayang sunat fardu ni kepada semayang sunat eh kepada sem, eh, semayang sunat ni kepada semayang fardu dan ada satu hadis yang diriwayatkan uh, daripada uh, Abu Umamah tak ada ni uh, dalam kitab yang lain ma azinallahu li abdin <tutun> fi shay'in afdhala min rak'ataini yusalliha wa innal birra la yuzarru fauqa ra'sihi al-abdi madama fi salatihi rawahu Ahmad wa Tirmizi. Ha, disebutkan bahawa Allah tidak memerhati sesuatu amalan perbuatan seorang hamba yang lebih utama daripada dua rakaat solat sunat yang dikerjakannya. Sesungguhnya kebaikan manusia tercurah ke atas kepala hamba itu selama ia solat. Ha, jadi Allah Ta'ala tak melihat... Ibadat-ibadat kita... Eh, tak perhatikan perbuatan-perbuatan kita yang lain... Eh. Hari ini kalau sekiranya kita datang belajar... Hari ini kita baca Quran... Eh, eh, maknanya... Dengan semayang dua rakaat itu... Allah Ta'ala... Memberikan curahan rahmat dia... Kan. Dalam ketika mana dia mendirikan solat... Allah Ta'ala mencurahkan makna kebaikan dengan sebab solat... Sebab itu bila kita mendirikan solat dirikan solat betul-betul. Ah -betul. ha, waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menegur seorang pemuda bila dia semayang Rasulullah suruh ulang beberapa kali. Kerana apa? Kerana dia melakukan kerosakan di dalam solat. Ha, jadi jangan berlaku seperti yang demikian. Tentuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Demikianlah kelebihan dan faedah amalan-amalan yang sunat itu. Diterangkan lagi tentang kelebihan semayang sunat di dalam hadis yang berikut An Rabi'ah bin ni Malik bin Aslami radhiyallahu anhu qala qala lin nabiy sallallahu alaihi wasallam sal fa qultu as'aluka murafaqataka fil jannati fa qala aw ghaira zalika qultu huwa zaka qala fa, a, fa a 'ala nafsi ka bi kasrati sujood radhiyallahu uh, an rawahul muslim daripada Rabi' bin Amalik Aslami radhiyallahu an katanya nabi Muhammad sallallahu ha, uh, alaihi wasallam menyatakan kepadaku dengan bersabda mintalah apa-apa yang engkau kehendaki aku pun menyatakan hajatku dengan berkata saya memohon kepada Tuhan untuk menjadi pengiring Tuhan di dalam syurga. Orang-orang dulu tuan-tuan kalau minta dia tak minta lain. Ha, tak? Kalau hari ni bos kita datang minta apa kau nak. Agak-agak ha, apa kita nak minta. Di zaman yang macam ni. Tuan, kita kata nak jadi bos boleh? Bosku boleh bosku. Ha, nak jadi bos boleh tak? Ha ya, itu dah melawan toke kata kita punya boslah. Ha kan. Ataupun kita minta bukan benda yang kita rasa patut kita minta yang sesuai. Ha saya ni tuan lama dah jadi pion. Kalau boleh jadi chip club boleh. Ha. Kita nak yang macam tuan. Kita nak tu. Ya nak naik atas sikit. Buat lama dah jadi Dah jadi orang bawahan Para sahabat dah begitu Jumpa Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Rasulullah kata cuba kau minta Kau nak minta apa aku penuhkan Ya Rasulullah Tidaklah aku nak apa-apa Melainkan aku nak bersama kau dalam syurga ha. Mereka tahu kan apa Kehidupan akhirat itu adalah Satu kehidupan yang kekal Wal akhiratu khairun Sambung tuan-tuan. Sambung. Wal akhiratu khairun. Lain masuk tu. Wal akhiratu khairun wa ab. Wa ab. Oh, baru ada suara. Tadi mati. Maknanya apa tuan-tuan? Sesungguhnya akhirat itu adalah sesuatu kehidupan yang Kekal. Kan? Ha, sebab tu para sahabat dia mengetahui Kalau minta dunia ni Dunia ni tak kekal Ad Dunia mata Dunia ni sedikit Minta banyak pun sedikit juga Kalau banyak macam mana pun Satu hari dia mesti tinggalkan Dia ada ladang ha, Di Turkistan Di Gohet Gostan Semuanya akan ditinggalkan Ada ha, yang dia pergi bawa balik apa? Ha tu. Baju yang dia bawa balik tu semua standard. Standard semua. Kaya, miskin, raja, bangsawan dia punya warna semua sama. Patternnya sama, warnanya sama. Tidak ada lambang. Tuan-tuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah mesti dipahami. Ba'tu maknanya Rabi' bin Malik bin aslam ini dia mengetahui. Ya Rasulullah, aku nak jadi pengiring kau dalam syurga. Dengar perkataan itu diminta. Makna Rasulullah pun dia kata tak ada lain. Tak nak minta lain. Itu je yang aku nak ya Rasulullah. Aku tak nak minta kaya. Sebab kaya tak ada apa makna. Betapa banyak orang kaya meninggalkan kekayaan digunakan oleh orang lain kan? Hmm. Betapa banyak orang yang berpangkat Maka pangkatnya hilang Telah dia mati kan? Hmm. Semuanya tak kekal Mendengar perkataan yang demikian Maka baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjawab Fa'ainni ala nafsika bi kasrati sujud jika demikian hajat kamu hendaklah engkau membantu aku terhadap ha, kebaikan ha, dirimu sendiri dengan engkau mengerjakan semayang sunat yang banyak. Mana kalau engkau nak masuk syurga boleh dengan syarat engkau kena bantu aku dengan diri engkau sendiri banyakkan semayang sunat. Baru engkau boleh masuk bersama dengan aku. Ha, ni ada para sahabat yang bila dia minta dengan Rasulullah, ya Rasulullah doakan aku masuk syurga. Rasulullah angkat tangan. Ada satu kes Seorang sahabat minta Ya Rasulullah doakan aku masuk syurga Rasulullah angkat tangan ha? Ha? Ya Allah masukkan pula ni ke syurga Tiba-tiba datang seorang lagi Ya Rasulullah doakan Cukup pintu syurga itu Hanya terhenti pada diri seorang ni Tak dapat engkau tak boleh Anak Ni sahabat ni dia datang jumpa Rasulullah Ya Rasulullah doakan aku Mengiring kau masuk syurga Nak. Kenapa Rasulullah tak terus doa? Nak tunjuk pada kita tuan-tuan. Orang yang minta ni jenis orang yang kuat. Kan? Dia boleh bangun malam, dia boleh semayang banyak. Sebab tu Rasulullah kata, banyakkan semayang sunat. Sebab dia tahu Rasulullah berkata tu dia sesuai dengan orang. Kan? Rasulullah kata dia sesuai dengan orang. Sebab tu dia kata, banyakkan semayang sunat. Memang sahabat ni memang semayang sunat kuat. Dia boleh semayam beratus-ratus rakaat. Hari ini kata kalau, kalau jumpa Pak Imam, Pak Imam, doakan saya masuk syurga. Pak Imam kata semayam seratus rakaat saya. Tak boleh kurang. Minta kurang pula. 20 rakaat Pak Imam kata. 8 boleh 8. Semayam terawih suruh 20. Minta dengan Pak Imam 8. Pak Imam kata boleh 8. 4 boleh tak 4. Ha, Imam kata boleh 4. Empat satu salam boleh? Ah, banyak soalan dia tuan-tuan. Nak masuk syurga tapi dia punya kira-kira je banyak. Ha, ah, jadi tuan-tuan Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Hadis ini merupakan hadis yang sahih ha, ah, Jadi Kalau kita nak masuk syurga Tak boleh tidak Kita kena masuk Mana kena banyak melakukan Semayang sunat Sebab tu kita tak heran kita jangan pelik bila para sahabat ha, ya, mendirikan semayang beratus-ratus rakaat. Kalau mereka tak bayang beratus-ratus rakaat pun, mereka semayang satu rakaat tu begitu lama. Kan? Bayangkan bagaimana Sayyidina Osman satu rakaat WS, eh, satu rakaat witir 30 juzuk. Oh, kita tuan-tuan. Kalau 30 juzuk memang besok rebah semua. Masjid masjid pun tutup Kan? 30 juzuk tuan-tuan baca satu rakaat. Kan habis satu rakaat tu 30 juz berapa betul lamanya Dia baca tu kerana dia merasakan kesedapan bila baca Quran 30 juz pun dia tak perasan dia habis 30 juz Semayang Ahmad bin Hanbal anak dia kata aku melihat ayahku semayang tiap-tiap hari 300 rakaat Allah banyaknya Saya orang jumpa saya ustaz saya ni masalah besarlah ustaz Kan boleh selesai tak masalah saya dia kata berapa banyak besar masalah kau. Orang jumpa. Betul awak nak selesai masalah? Saya kata boleh. Saya bagi satu amalan. Semayang 200 rakaat. Setiap 2 rakaat ambil uduk. 200. Dia tengok 200. Kepala dia dah ke belakang. Nak. 200 kan. Wah, oh, nampak. 200. tuan, -tuan. Bak ni 200 rakan setiap 2 rakan cara dia mesti ambil wuduk. Ada kes dulu mungkin saya dah pernah cerita orang dia nak dia kena kanser. Nak bedah. Kan? 3 hari lagi nak bedah, nak buang ni. Ni dah stage yang paling teruk stage 4. Ha? Buat 200 rakan, pergi balik scan balik. Cancel tak ada lagi dah. Oh, ini semua atas kehendak Allah SWT. Semua atas kehendak Allah. Kalau kita mampu, buat 200. Itu pun 200 bukan semalam. Daripada subuh sampai habis tengah malam. 200 rakaat. Ini untuk orang yang ajak-ajak besar lah. Yang kritikal sangat. Kalau orang tak kritikal ni, 10 rakaat ada dia punya amalan ada dia punya cara ibadat dia cara solat hajat dia ha, tu kalau tak tak berapa kritikal lah kan ni kalau dah ketika sangat ha, boleh lah boleh buat 200 boleh diijazahkan macam mana cara nak buat dia ha, kan confirm tak mau kan 200 sat kan? dari bayi saya kanser sat 4 tahap 5 naik ha, jadi kita tak yakin kita tidak berkeyakinan kan ha okey kemudian dia kata apa menurut huraian ulama rahimahullahu taala bahawa semayang sunat itu baik dan terbahagi ia kepada tiga bahagi ha yang pertama semayang sunat yang berwaktu ha semayang sunat yang berwaktu ha. yang keduanya semayang sunat yang tidak berwaktu dan yang ketiganya semayang sunat yang mutlak ha, Jadi semayang sunat ni ada tiga Tiga keadaan ni Pertama semayang yang berwaktu Semayang kedua semayang sunat yang tak berwaktu Yang ketiganya semayang sunat mutlak Ha, ini yang para sahabat yang buat beratus-ratus, para tabi'in, para salipus salih ini buatnya, semayang sunat mutlak lah. Semayang sunat usalli sunatan lillahi ta'ala ha, dua, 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 dua rakaat kan sampai beratus-beratus rakaat dia buat ha, nanti nak dekat subuh tutup dengan tiga rakaat semaya witir kan ha, witir ha, tapi dah semayang beratus-beratus rakaat dah ha, kan ha, ada yang tak semayang beratus-beratus rakaat mereka semayang satu rakaat habis lima belah juzuk satu rakaat habis 15 juzuk Sambung lagi Satu malam berkali-kali khatam ha, Jadi kita mungkin tak sampai kepada peringkat tu Kerana kita tidak punya kekuatan seperti mana mereka kan? Ha, tapi yang pentingnya Kalau tak ada jangan tinggal Jangan tinggal sama sekali Maka semayang sunat yang berwaktu itu ialah semayang sunat rawatib. Ha? Semayang sunat rawatib yang dikerjakan sebelum semayang fardu atau sesudahnya semayang witir, semayang tarawih, semayang duha, semayang hari raya Aidilfitri fitri dan semayang hari raya Aidiladha. adha. Ini semua semayang yang yang berwaktu. Nen. Ha, jadi semayang-semayang ni ada yang boleh qada, ada yang tak tak perlu qada. Nah, walaupun dia dan semayang yang uh, berwaktu ni ada yang semayang boleh didirikan secara berjamaah Ada yang ha, di semayang sendiri-sendiri ha, Kan? Ha, jadi contohnya semayang sunat rawatib ha? Semayang yang mengiringi semayang fardu ha, Maka ni semayang ha, Dia ada yang mu'akat dan gairu mu'akat. Ada yang sangat-sangat dituntut Ada yang tak dituntut Kan? Ha, jadi boleh kedua-dua. Ha, kedua-duanya boleh dilakukan. Dan semayang sunat rawatib boleh dikadokkan kalau sekiranya tertinggal. Kan? Ha, boleh di, di, dikadokkan. Ha, dan semayang ha, witir. Witir juga semayang yang boleh didirikan secara berjamaah. Boleh dilakukan seorang diri. Ha, tapi pada bulan Ramadan Semayang witir ni adalah sangat-sangat dituntut mendirikan secara berjamaah. Kan? Ha, walaupun di dalam riwayat mengatakan Mentaakhirkan solat witir itu adalah lebih baik tapi pada bulan Ramadan semayang witir adalah dituntut sangat-sangat dilakukan secara berjamaah. Ha, walaupun dia boleh dilakukan sendiri. Semayang solat tarawih Walaupun dibolehkan semayang seorang diri Tapi yang afdal solat terawih didirikan secara berjamaah Semayang duha Semayang duha di, boleh dilakukan secara bersendiri Dan tidak mengapa ha, Hukumnya harus Kiranya bol, eh, nak dilakukan secara berjamaah Boleh dilakukan ha, Semayang Aidilfitri fitri ha, Merupakan semayang sunat mu'akkad yang dituntut secara berjamaah tapi nak buat seorang-seorang pun boleh tapi jangan baca khutbah siapa nak dengar khutbah kita kan ha tuan-tuan eh ha, baca nak sembahyang seorang diri boleh nak sembahyang orang rumah tu tak pergi sembahyang raya ai nampak penuh tu main kat rumah ha? cukup dia punya takbirnya kan ha, dah habis semayang kita pun pegang tag khutbah, abang nak buat apa tu nak baca khutbah, siapa nak dengar eh aku baca aku dengar lah Ha. Abang ingat ke tidak? Ha, kan? Ha, jadi jangan. Mana boleh dilakukan seorang diri. Dan sembahyang Aidil Adha pun begitu juga merupakan yang muakkad di, di, dituntut secara berjamaah. Buat seorang diri pun boleh, kan? Kemudian semayang sunat yang tidak berwaktu tetapi ada sebab di antaranya semayang gerhana. Ha, ini dia tak ada waktu tuan-tuan. Eh? -tuan. Ha? Berlaku gerhana je semayang Nak tunggu gerhana bila? Wallahu alam. Semayang istisqa minta hujan kan? Kalau dah hujan jangan minta lagi Banjir kan? Dah hujan Ya Allah Allahumma arisna Ya Allah curah kata kami Tenggelam habis dia kan? Allahumma arisna curah kata kami Curah kata kami ha, tergelam. Dah hujan tak payah minta kan? Yang tak nak minta ni sebab tak hujan Nama pun istisqa Kan? Semayang istikharah ha, Semayang istikharah tak ada waktu Dia ada sebab kita buat Tak ada sebab tak apa Tetapi dalam hukum dalam Bagi orang yang belajar ilmu tasawuf ha, Yang apa menuntut ilmu tasawuf Sebenarnya semayang istikharah ni merupakan semayang Yang dibuat tiap-tiap hari oleh baginda Rasulullah SAW Rasulullah sebelum tidur Rasulullah semayang istikharah Ya Begitu juga Rasulullah melakukan solat istikharah pada siang. Para ulama sufi mengatakan orang yang melakukan semayang sunat isyrak maka itulah solat istikharah bagi orang-orang sufi. Kenapa? Bila lawak buat semayang sunat isyrak pada waktu pagi, mereka ni memohon kepada Allah petunjuk supaya ditunjukkan jalan pada hari siangnya dengan amal-amal kebaikan. Ha tu orang-orang sufi mengatakan solat istikharah ni Ha? ialah uh, pada siang hari ialah solat isyak ha, jadi sebab dia orang, orang sufi tak tinggalkan ya kan, ha, kan? Okey. dan yang ketiganya semayang sunat mutlak pula ialah semayang sunat yang tidak berwaktu dan tidak bersebab di antaranya semayang tasbih ha, dia, dia, tak ada waktu tak ada sebab kan ha, Rasulullah telah memesankan kepada bapa saudaranya, tidak tak aku ajarkan kamu satu amalan ha, yang kalau kamu buat ha, maknanya seumur ha, ha seboleh-bolehnya setiap hari kalau tak mampu seminggu sekali sebulan sekali kemudian setahun sekali seumur hidup sekali kerana ha, pahalanya yang sangat besar di sisi Allah ha, jadi itu dia solat sunat tasbih yeah? okay. kita masuk kepada semahyang sunat ha, yang pertama iaitu solat sunat rawatib Ha. Yeah. Semayang sunat rawatib itu adalah sebanyak 20 rakaat ha. eh? Yeah. 20 rakaat Antaranya 10 rakaat yang sunat mu'akat Iaitu sangat-sangat diutamakan Ya, yeah. jadi sunat rawatib ni ada 20. Ha, maksud rawatib ni ialah sembahyang yang mengiringi sembahyang waktu kita. Nah. Ha. Maka dikata apa? Ada 20 Sunat Mu'akkad ada 10 rakaat Iaitu 2 rakaat sebelum subuh Kan? Ha. sebab tu kalau kita nak buat sunat rawatik sebelum subuh Datang lah awal Datang awal lah Ni marahkan Pak Imam Apa Pak Imam dah semayang cepat subuh Sampai aku tak sempat semayang sunat Kau dah tahu semayang datang awal kan? Datang sebelum azan ni kan ya? ha, sunnah azan lagi datang ha, jadi tak bolehlah nak di, dimarahkan kat imam kan dua rakaat sebelum zuhur ha, dah jadi dua empat dua rakaat sesudah zuhur enam dua rakaat sesudah maghrib eh? dua rakaat sesudah isyak ha, ini diterangkan di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ha, jadi ini semua adalah muakkad. Ha, jadi kita jangan tinggal. Kalau boleh semayang-semayang ni yang 10 ni jangan ditinggalkan. Sebab dia sangat-sangat dituntut oleh eh, oleh bagin eh, oleh dalam dalam syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semayang rawat ni sangat-sangat dituntut. Kan? Yeah? Okey. Ini berpandu kepada apa? Hadis Ani bin Umar Radiyallahu anhuma qala hafiztu minan aminan nabi sallallahu alaihi wasallam asharu rakaat rakaataini qabla az-zuhri rakaataini ba'daha rakaataini badal maghribi fi baitihi rakaataini ba'da isya fi baitihi rakaataini qabla salati subhi okey rasulullah kata apa ibnu amal meriwayatkan satu hadis aku hafal aku jaga satu amalan Nabi sallallahu eh, alaihi wasallam yang diajar oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 rakaat iaitu dua rakaat sebelum sebelum semayang Zuhur mana qabliyah dua kemudian dua rakaat sesudahnya ha eh, ba'diyah dua rakaat semayang eh, selepas Maghrib Semayang dua rakaat selepas Maghrib ni eloknya dibuat di rumah kan Ha, bukan di masjid. Orang dulu dia tak belajar orang kan? Orang dulu dia tak ada macam kita ada kelas-kelas pengajian. Ha, maka kita semayalah di masjid. Ha, tapi dua rakaat qabla isya eh, apa ba'da isya kan? Maka yang ni dikata fi baitihi dekat rumah. Ha, jadi jangan semayang dua rakaat ni yang selepas isyak buat dekat rumah. Kan itu yang diajar oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau kita balik tak berapa nak harap buatlah kat sini. Nak. Kalau balik tak berapa nak harap kan. Ha. Memang tak harap. Kan? Ha. buatlah kat sini. Habiskanlah kat sini. Tapi yang afdalnya dibuat di rumah. Ha. waktu Rasulullah kata jangan kamu habiskan semua semayang kamu di masjid. Bawa balik di rumah Kerana apa? Jangan kamu jadikan rumah-rumah kamu seperti mana kubur ha, Tanda rumah kubur ni apa? Dia bukan sebab sunyi Sebab tak ada orang semayang dalamnya Tak ada orang baca Quran dalamnya Tak ada orang zikrullah dalamnya ha, Sebab tu Rasulullah suruh bawa balik ha, Dua rakaat selepas daripada isyak ni Bawa balik ke rumah Supaya rumah kita jangan jadi kubur Walaupun kita dengar di dalam rumah tu dengan ha, dengan apa bunyi lagu-lagunya, bunyi peti TV-nya kan. Ha itu semua itu bukan diistilahkan makna rumah yang ceria atau rumah yang maknanya hidup. Ini semua adalah rumah yang mati. Kerana Rasulullah kata rumah yang mati ialah rumah yang tak ada dalamnya orang semayang. Rumah yang tidak ada dalamnya orang yang berzikir rumah yang di dalamnya tak ada orang baca Quran. ini tanda rumah mati. Walaupun bunyi dengan lagu-lagu dekat rumah tu siang dan malam, mati rumah tu. Kan? Rumah tu mati. Sebab tu Rasulullah kata bawa balik semayang-semayang ni ke rumah. Ha? Dan semayang rawatib sunat rawatib yang bukan muakkad pula ialah dua rakaat sebelum zuhur. Ha? Bersama-sama dua rakaat sunat muakkad mana semayang sunat qabliyah ni boleh buat empat. Kan? Dua rakaat muakkad, dua rakaat ghairu muakkad. Dua rakaat semayang zuhur bersama-sama dengan dua rakaat muakkad yang telah disebutkan tadi. Kan? Ha, jadi makna sesudah pun ada dua yang muakkad, ada dua yang ghairu muakkad. Mana boleh buat empat. Nak empat ni empat satu salam Boleh. Empat dengan dua salam pun boleh, tak ada masalah. Tuan-tuan nak buat, yang penting buat. Kan? Satu salam ke dua salam, Ustaz? Satu salam, kau buat tak? Tak. Tanya, bergiria-giria. Tapi tak buat. Empat rakaat sebelum asal, ni semua gairah mu'akkad. Dua rakaat sebelum maghrib, gairah mu'akkad. Dua rakaat sebelum isyak, gairah mu'akkad. Maka, masuk waktu sunat rawatib ataupun qabliyah yang dikerjakan sebelum semayang fardu ialah dengan masuk waktunya semayang fardu itu dan berakhir sunat ba'diyah yang dikerjakan sudah fardu ialah dengan berakhirnya waktu semayang ha, jadi ha, supaya kita faham tuan-tuan eh? muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah ha, semayang sunat ha, ada hadis-hadis yang menyebutkan tentang apa penjelasan dikata apa la tada'u ha, la raka'atainil fajri wa in wa in tar uh, ta, wa in kumul khail bahawa janganlah kamu tinggalkan dua rakaat fajar sekalipun kamu dikejar oleh tentera berkuda nak tunjuk apa orang yang semayang sunat subuh dua rakaat ini adalah lebih baik daripada seisi dunia kan ya? Kalau kamu kejar dia kejar dengan kuda Dengan tentera berkuda pun Jangan sekali kali kamu tinggalkan Semayang sunat pajar ni Semayang sunat subuh ni jangan ditinggalkan Sebab dia punya Kebaikan dia lebih besar daripada seisi dunia Hari ni kita kejar Bermati-matian nak cari dapat dunia tuan -tuan. Tapi tak dapat Dengan dua rakaat Membolehkan kita dapat Kan Ha, dan disebut oleh Aisyah lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syai'in min nawafili asyadda mu'ahadatan minar raka'ataini qabla subhi Rasulullah dalam mengerjakan solat-solat sunat kan, itu tidak serajin dengan mengerjakan solat sunat dua rakaat sebelum subuh mana Rasulullah dalam bab semayan sunat ni Rasulullah cukup memberikan perhatian cukup bersungguh-sungguh dalam mendirikan solat sunat subuh kan Ha, solat sunat subuh tu Rasulullah cukup jaga. Ha, hari ni kita tak ambil berat. Tak apalah kita datang Pak Imam dah semayang. Semayang subuh dapat berjamaah ke. Okay, best lah juga. Kan? Ya, terbaik. Dia pun tunjuk dalam tu. Dalam whatsapp dia. Terbaik. Ya. Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Dalam hadis yang lain Rasulullah sebut. Humma ahabu ilayya minad dunya jami'an bahawa dua rakaat lebih aku sukai daripada dunia seluruhnya. Mana dua rakaat solat subuh itu lebih aku sukai daripada ha, maknanya seisi dunia. ini hadis-hadis yang menunjukkan bahawa kelebihan semayang sunat subuh. Rasulullah cukup jaga. Sebab itu kalau boleh kita nak semayang sunat subuh, nak semayang subuh datanglah awal supaya kita jangan tertinggal solat sunat subuh. Tuan-tuan mendirikan solat malam beratur atur rakaat tak akan sama dengan dua rakaat sebuah subuh kerana terlalu besar dengan seisi dunia. Tuan-tuan eh, bayangkan kalau tuan-tuan hidupnya 60 tahun, 40 tahun tuan-tuan dapat mendirikan solat sunat subuh. Kemudian dapat mendirikan solat subuh secara berjamaah. Masya-Allah. Dunia ni dalam genggaman kita. Nah, hari ni kita lemah sebab kita sendiri pun tak kuat. Ha, nah, dana kita tak ada, tak ada dana. Ha jadi dengan sebab itu berusalah kan. Ha bagaimana orang perempuan orang perempuan tanya ustaz macam mana kami? Kami tak dapat apa-apa ke? Orang perempuan dia semayan di rumah itu adalah lebih afdal. Macam mana ustaz kami tak dapat 27 ke? Semayan di rumah itu lebih afdal. Bagi orang perempuan dia semayan sunat di rumah, semayan sunat subuh di rumah itu lebih afdal, pahalanya sama. Orang lelaki memang semayang berjamaah di masjid ini pada semayang waktu itu merupakan semayang yang dia merupakan fardu kifayah. Adapun orang perempuan tidak menjadi fardu kifayah kepada kepadanya untuk solat berjamaah. Tapi kalau dia pergi semayang di masjid, bagaimana? Maka pahalanya sama. Maka pahala macam orang lelaki dapat, dia pun dapat juga. Nah, Ha, tapi hari ini orang perempuan yang memenuhkan masjid. Kan? Jawatan kosong masjid nak dibuka untuk orang perempuan, tak lama lagi imam masjid ha, yang lelaki akan pupus lama-lamanya. Ha, jadi tuan-tuan, eh, muslimin dan muslimat yang rahmatan. insya insyaAllah kita sambung lagi. Selepas daripada ini, solat witir insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم زدنا علما، اللهم زدنا علما. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بارك الله فيكم السلام عليكم ورحمه الله